to know what that dream is that you have. I don't care how disappointing it might have been as you've been working toward that dream. That dream that you're holding in your mind, that it's possible. Jangan lupa tekan like dan subscribe. Baik, apa khabar semua? Welcome back to my channel gempakoku. And hari ni I ada problem sikit dengan aircon saya. Aircon saya dia tak sejuk. So I'm on the way to dekat Raja Laut, Jalan Raja Laut, and orang ni kira bagus lah, dia repair aircon dan dia boleh dipercayai juga. Okay. Very trustworthy guy dan tak mahal pun. Actually rumah saya tinggal Seri Kembangan tu banyak tempat aircon untuk repair, tapi saya tak percayakan mereka lah. Ada pernah sekali pipe aku bocor, aku pergi check dekat rumah dia cakap 1,000 lebih untuk repair lah, nak tukar ni tukar tu. Saya datang dekat sini, dia check betul-betul, dia cakap pipe bocor 400 lebih. Nah, so kalau kita nak repair kereta, nak repair apa-apa, kita kena cari sendirilah orang yang kita boleh percayai, ya kan? Orang yang boleh percayai tu banyak orang akan pergi sana. So saya harap tak banyak orang sekarang, walaupun dah lambat dah 1 lebih. Aku baru dia start engine, aircon tak sejuk. Itu pun aku ambil first customer clear dari rumah. So dah hantar, jangan terus datang sini. So nanti I akan tunjuk you nama kedai tu. Mungkin kebanyakan driver tahu kedai ni. So I akan tunjuk jalan dia dan nama kedai tu. Okay, jom kita pergi. Nak sampai dah. Baik, kita ikut saja jalan laut, Raja Laut. Sekarang saya berada di Jalan Raja Laut dan nanti kedai dia sebelum, di belakang kedai nasi kandar yang famous tu. Nanti aku akan pergi lunch sana, aku akan bagi tahu apa nama tempat, nama nasi kandar tu. Okay, let me see. Dekat sini kot dia kena pusing. Saya tak pasti tu one way betul. Ni Accor Hotel. Really good, saya masuk. Okay. Kedai dia tepi sini je. Tu dia, Ming Wah Car Cooler. Ini kedai dia, banyak orang. Banyak orang. Baik, sekarang kita tengah check apa problemnya.
kedai dia, Ming Wah Car Cooler. Problem ni ada pipe bocor dekat sini sampai ke dalam sebab gegaran pipe tu bocor, so dia akan tukar pipe tu. Sini bocor. Ada langkah. Itu langkah sini. Okey. Terima kasih. So nampaknya problem ialah pipe bocor. Sekarang saya nak pergi makan dan tempat makan tu mesti banyak orang kenal. Ini dia tempat dia. Tempat repair kereta aircon Ming Wah Car Cooler. Ini jalan belakang belakang ujung sekali. So nanti saya pergi makan, saya tunjuk macam mana. Ini tempat dia, nasi kandar Yasin dekat Raja Laut Muhammad Yasin. So kedai car aircon tu belakang ni lah. Kau pergi belakang ni, hujung sekali, itu kedai aircon dia. Baik, dah pun siap repair aircon saya, dan anda boleh lihat ini apa yang mereka tukar. Ok, carburetor chain tu dengan apa ni, pipe dia. Ok, tukar pipe yang bocor tu. Semua dia harga RM220 je. So jika anda nak repair aircon kereta anda boleh datang sini dekat Raja Laut. Okey, belakang apa dia, kedai nasi kandar Yasin tu, dan anda boleh lihat jalan dia sini nombor 47, Jalan Dewan, Sultan, Sulaiman, Satu.Off, Jalan Tuanku Abdul Rahman. Okey, ini kontak nombor dia 03-269-18332. Okay, anda boleh datang sini dan repair aircon kereta anda. Banyak orang taksi dan juga e-hailing Grab datang ke tempat ni sebab kira boleh percaya dan murah lah. Okay, so that's all for today. In the 2 hari nanti saya akan pergi Puspakom untuk renew Puspakom untuk e-hailing saya. So adakah keadaan tu lebih sama daripada 1 tahun lepas? Saya ingat okey lah, kena bawa grant dan sebagainya. So kalau saya ada masa, saya akan vlog tu. Terima kasih kerana menonton Gempakoku, and I harap today's video will help all you e-hailing drivers dan sesiapa saja yang nak repair kereta aircon. Tahulah mana nak pergi untuk repair kereta aircon anda pada harga yang murah. Mungkin ada tempat lain yang lagi murah. Kalau ada, kau boleh letak dalam description ataupun letak dalam komen tu. Okay, dan bagi tahu orang lain juga. Okay, terima kasih and goodbye till the next video.